Hi, my name is Johnny. Cakap lah bodoh. Kita kan berada di New Zealand. Nampak belakang New Zealand. Sejuk sekarang ni. Hi. Kita orang ada show kat sini. Heart attack ada show. Tak kenal apa tu. Sekarang kau Dri boleh pemain. Nampak lah. Tak ada baju. Ni dia saya mabuk. Ni mabuk eh. Mabuk. Ni dah masuk lah. Sula dah muntut kan. Sekarang dah pukul 7.19 AM. Kat Malaysia lah, kau kat sini lah eh. Ni pekan ni, ni malam ni eh. Dekat Alaska. Australia kat Alaska eh. Ya tu. Mata je pasal lah eh. Dah bodoh lah. New Zealand ni wala lajang. New Zealand kau lajang. Ayo ya. Ayo. Rambut buku teks. Ih, try nak rambut macam ni. Gua macho. Hey, ada je zaman dulu. Tengok tu. Rugul, rugul. Nak cakap apa lagi? Ada. Sekarang kita nak mengucapkan kepada kawan-kawan kami yang di Malaysia. Selamat menyambut kelahiran Sultan Pahang yang ke-16. Thank you, bye-bye.